Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Satu UTM Sanjungan Bangsa. Bersama saya M. Khairunnizam dalam Live News at Humanities, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan. Kita mulakan dengan sorotan seminggu. Program dan aktiviti yang telah diadakan sepanjang minggu lalu di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UTM, termasuk di semua sekolah dan akademi. Pada minggu lepas, pada 20 Disember 2020, jam 3 petang, telah berlangsung satu sesi perjumpaan staf akademik baru Track DCP Research bersama yang berbahagia Dekan Prof. Dr. Zaidatun binti Tasir. Pada 21 Disember 2020 juga telah diadakan sesi pertemuan Dekan bersama staf akademik antarabangsa FSSH bertujuan menyokong dan membantu mereka untuk memberi sumbangan yang maksimal kepada fakulti dan universiti. 22 Disember 2020 telah berlangsung taklimat akhri oleh Dekan FSSH kepada semua staf akademik bagi membantu mereka dalam menyediakan proposal untuk kepermohonan akhri tersebut. 23 Disember turut diadakan Roles and Responsibilities as Assistant Chair of Viva Voce Examination pada jam 10.30 pagi. Sesi ini telah disampaikan oleh Prof. Dr. Muhammad Saleh bin Abu. Pada 24 Disember 2020 juga telah diadakan FSSH Adjunct Professor Lecture Series yang kelima oleh yang berbahagia Datuk Dr. Habibah binti Abdul Rahim, Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia, yang telah menyampaikan ceramah yang bertajuk Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025, Kecemerlangan Guru sebagai Pemangkin Kualiti Pendidikan. Dan seperti biasa, pada hari Khamis telah diadakan program kerohanian FSSH siri yang ke-35 yang bertajuk Penyucian Jiwa 2 yang telah disampaikan oleh Dr. Sulaiman Syakib dari Akademi Tamadun Islam. Demikian tadi sorotan seminggu, aktiviti dan program yang telah berlangsung di FSSH minggu lepas. Dan minggu ini pula, pada 28 Disember 2020 jam 10 pagi akan diadakan FSSH Adjunct Professor Lecture Series untuk siri yang ke-6. Kali ini ceramah akan disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Frida Muhammad Pilus yang bertajuk The Cempaka Story Part 2. Program ini akan disiarkan secara live di Facebook FSSH UTM. Dan seperti biasa, program kerohanian FSSH siri yang ke-37 akan bersiaran pada hari Khamis 31 Disember 2020 jam 8 suku pagi. Program kali ini akan membawa tajuk Hakikat Sabar dan Keindahan yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Dr. Abdul Basit bin Samad dari Akademi Tamadun Islam FSSH. Pada 31 Disember 2020 akan diadakan Virtual Sport Innovation Showcase 2020 secara webinar online classroom. Sesi ini akan menampilkan para penceramah yang terdiri dari Dr. Diana Zulaika Abdul Ghani dari FSSH UTM, Technologist Dr. Hadafi Fitri Abdul Latif dari SITC Fakulti Kejuruteraan UTM, Dr. Nurul Ehsan dari Fakulti Sains Sukan Universitas Negeri Padang, Indonesia, dan Technologist Muhammad Fauzi Ibrahim dari Institut Sukan Negara. Pada 31 Disember juga turut diadakan satu siri bicara pentadbir UTM, dan untuk siri yang pertama ini, UTM Talent Transformation Center atau TTC dengan kerjasama Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan akan menjadi penganjur bersama apabila menampilkan penceramah Encik Khairul Azmi bin Ishaq, Timbalan Pendaftar FSSH UTM, dengan membawa tajuk ceramahnya iaitu Think Big, Menangani Cabaran, Mengurus Bakat. Jangan lupa saksikan bicara pentadbir siri pertama ini secara live di Facebook UTM TTC dan Facebook FSSH UTM. Dan sebelum saya mengundurkan diri, sukacita diingatkan kepada semua staf FSSH dan UTM untuk menghantar borang ELPPT dan ELNPT yang telah lengkap sebelum 31 Disember 2020 ini. Semoga segalanya dipermudahkan. Para penonton, demikian tadi aktiviti dan program yang akan berlangsung di FSSH UTM Johor Bahru dan FSSH UTM Kuala Lumpur sepanjang minggu ini. Teruskan bersama kami pada minggu hadapan. Sekian dari Live News at Humanities FSSH UTM.
Saya M. Karunizam. Assalamualaikum dan salam sejahtera.